Cak, boleh ke terlepas daripada hukuman membunuh kalau kita guna alasan bipolar? A. Tammy Sylvie, seorang model dan bekas pelajar perubatan, didakwa membunuh teman lakinya, V. Gausigan. Baru-baru ni, Tammy Sylvie cakap yang dia ada masalah bipolar yang maybe jadi faktor dalam kes tu. Korang rasa logik tak? Penyataan buat cerita ni meletup dekat media sosial dan ramai orang tanya. So, kalau aku bunuh orang, cakap je yang aku ni gila lah. Tapi, betul boleh senang lepas macam tu ke? Meh kita orang cerita. Kanun kesiasaan ada cakap bahawa jika seseorang melakukan sesuatu yang salah kerana tidak sempurna akal, ia tidak dianggap sebagai jenayah. Tapi, yang jadi masalah, definisi akal tak sempurna tu tak clear. Yang tentukan benda ni bukan doktor, tapi hakim. Kau ingat kau boleh kautin doktor lah. Tak bersalah sehingga dibuktikan. Eh, kat sini, kira jenayah dulu sebelum dibuktikan gila. Jadi, keadaan apa yang korang boleh guna alasan tak sempurna akal tu dalam kes jenayah? Ada tiga benda kena pertimbangkan. Satu, tertuduh tak waras masa jenayah tu jadi. Dua, keadaan dia terjejas sebab tu. And tiga, dia tak tahu apa yang dia buat. Salah ke tak? Cerita dia memang susah kalau nak guna alasan tak waras. Sebab bukan senang-senang mahkamah terima. Kalau nak tahu semua cerita penuh, baca artikel kat laman web kami dan follow Sestili untuk segala isu tambah pedas.